Saya berapa itu? Dengan hormatnya merujuk kepada peraturan mesyuarat 362. 362 berbunyi izinkan saya baca Tan Sri. Saya. 362 berbunyi tidak boleh disebutkan apa-apa perkara yang sedang dalam timbangan mahkamah sekira-kira pada timbangan pengurusi harus merosakkan kepentingan pihak yang berbicara itu. Saya dipahamkan dan tadi disebut oleh uh, Yang Berhormat sendiri bahawa Yang Berhormat Tambun Perdana Menteri akan memberi penerangan berhubung dengan isu yang telah baru saja lima hari yang lepas diputuskan oleh Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu yang mana Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu memutuskan bahawa Kerajaan Persekutuan bertindak secara tidak sah dan melampaui kuasa yang diperuntukkan oleh Perlembagaan Persekutuan Apabila gagal menunaikan hak Sabah terhadap 40% hasil persekutuan selama hampir lima dekad. Yang berhormat Tanseri, walaupun kes ini masih di peringkat mahkamah tinggi, di sana ada dua lagi venue di mana kerajaan persekutuan boleh mengemukakan rayuan. Sama ada di mahkamah rayuan ataupun mahkamah persekutuan. Dan yang berhormat Perdana Menteri adalah suara kerajaan persekutuan. A party to the suit. Jadi saya berpandangan bahawa isu ini adalah sub judis tidak boleh dibincangkan dalam ini kerana akan mempengaruhi kes kecuali kecuali pada hari ini Yang Mak Mohamad Perdana Menteri mengesahkan kerajaan persekutuan tidak akan memfailkan rayuan ke mahkamah rayuan terhadap keputusan Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu barulah boleh kalau tidak pandangan saya dengan penuh hormatnya ianya adalah a matter of sub judis in this dewan Terima kasih. Uh, Beluran? Ya. saya reaffirm peraturan 362 yang disebut. Ya, tadi. Ini. Saya reaffirm adakah penjelasan menteri hari Perdana Menteri hari ini akan mengesahkan bahawa kerajaan persekutuan tidak akan membuat rayuan mengemukakan rayuan di mahkamah rayuan uh, terhadap kes ini. Tan Sri Speaker. Ini adalah keputusan saya. Saya membenarkan yang eh, Muhammad Perdana Menteri untuk memberi pemenangan tanpa melibatkan isu-isu yang dibangkitkan oleh Kota Baru tadi. Silakan, Menteri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Tuan Sini Deputua, Lelian Yang Keputusan Mahkamah Persekutuan itu, Mahkamah Tinggi Sabah itu terpakai dan tidak ada kenyataan saya yang bercanggah dengan keputusan itu. Dan keputusan itu juga terpakai yang juga menegur terutama kerajaan seketua semasa yang berhormat pembangkang menjadi menteri. Jangan lupa itu. Uh, dan kalau kita lihat, umpamanya dia tidak menyentuh 22, 23 dan berikutnya. Dan si yang dia kita memaklum maklum keputusan Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu pada 17 Oktober berhubung kajian semula pemberian khas persekutuan kepada Sabah. Kerajaan Madani menghormati proses perundangan dan akan meneliti alasan penghakiman Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu. Setelah diterima kelak, belum diterima lagi. Sebelum sebarang tindakan lanjut dilaksanakan atas nasihat Peguam Negara demi kebaikan dan kepentingan Sabah dan Malaysia seluruhnya. Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu antara lainnya mengarahkan kerajaan persekutuan untuk mengadakan satu kajian semula bersama kerajaan Sabah di bawah perkara 112 di perlembagaan persekutuan bagi memberikan kesan terhadap hak 40%. Keputusan ini ya tentu diambil serius oleh kerajaan persekutuan dan menunggu kerajaan Sabah setelah pilihan raya negeri yang bakal diadakan. Tetapi yang memuskilkan ialah keputusan itu telah mengundang tafsiran yang mengelirukan. Seolah-olah kerajaan persekutuan kini dan terutama sebelumnya yang juga disertai oleh Al Al-Ilihan Muhammad pembangkang sekarang. Hanya menyedut hasil Sabah dan tidak menyumbang kepada pembangunan Sabah. Now, bagi menghormati proses perundangan yang mungkin masih berlangsung, Kerajaan Persekutuan tidak dapat memperincikan apa jua persekutuan perkara yang masih menjadi pertikaian di mahkamah. Cuma hari ini bagi menyangkal tomahan, saya ingin menerangkan kerangka besar berhubung komitmen kerajaan Madani kepada pembangunan Sabah. Pertama, saya ingin menegaskan seperti mana juga kerajaan persekutuan dan negeri sebelum ini. Iaitu Perdana Menteri, Perdana Menteri, Menteri-Menteri, Ketua-Ketua Menteri. Bahawa kerajaan Madani komited memenuhi segala obligasi kepada Sabah. Seperti mana yang termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan. Tidak dapat dimungkiri bahawa setakat ini kerajaan Madani telah mencapai kemajuan positif dalam menyelesaikan banyak isu berkaitan perjanjian Malaysia-Malaysia. 1963, MA 63. Jatuh kuasa teknikal di bawah majlis tindakan pelaksanaan perjanjian Malaysia 1963 yang dipengusikan oleh Yang Amat Muhammad Tuan Perdana Menteri Kedua. Terima kasih. Sebanyak 13 tuntutan di bawah MA 63 telah diselesaikan. Antaranya yang dipersetujui oleh Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Sabah termasuk penyerahan kuasa kawasan elektrik dan Sabah Electricity sendirian berhad kepada kerajaan Sabah. Kenati begitu, setelah menyerahkan, Kerajaan Persekutuan masih tetap menyediakan 1.2 bilion ringgit untuk menjamin menjamin kelangsungan bekalan elektrik Sabah. B, Kerajaan Madani mengiktiraf JKR, Jabatan Kerja Raya, Jabatan Pengairan dan Saliran serta Jabatan Bekalan Air Sabah Sebagai Jabatan Teknik di bawah arahan perbenaran 182, kita telah menyerahkan kuasa melulus bagi perolehan projek persekutuan kepada Jabatan Teknik di Sabah sehingga 50 juta ringgit. Pindaan Akta Lembaga Hasil Dalam Negeri Akta 53 bagi melantik wakil kerajaan Sabah dan Sarawak sebagai anggota tetap LHDN. Berkenaan pemberian khas kerajaan persekutuan kepada Sabah, Kajian semula telah dilaksana dan diwartakan pada tahun 2022, 2023, 20 dan seterusnya sehingga 2025. Kajian ini adalah sah dan selaras dengan peruntukan satu-satu dua persekutuan. Pertama, kajian semula telah mengambil kira kedudukan kewangan persekutuan serta keperluan untuk menampung kos perkhidmatan Sabah. Kedua, meliputi tempoh lima tahun. Ketiga, pewartaan kajian semula telah pun dibentangkan di parlimen. Pemberian khas kepada Sabah telah begun pada kadar 26.7 juta ringgit sehinggalah tahun 2021. Pada tahun 2019, kerajaan Sabah telah bersetuju dengan cadangan meningkatkan pemberian khas Sabah dari 26.7 juta ringgit kepada 53.4 juta ringgit. Kajian semula dibuat pada tahun 2022 dan persetujuan bersama antara kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri pada masa itu dicapai untuk menaikkan pemberian khas kepada 125.6 juta ringgit. Di bawah kerajaan Madani, kajian semula pemberian khas dilaksanakan pada tahun 2023 dan mencapai persetujuan bersama untuk menggandakan pemberian khas kepada 300 juta ringgit. Pada tahun 2025, kerajaan persekutuan sekali lagi melaksanakan kajian semula dan mencapai persetujuan dengan kerajaan Sabah untuk menaikkan sekali ganda lagi pemberian khas kepada 600 juta ringgit ya, ketimbang 26.7 juta semata rakan-rakan di sebelah sana menjadi kerajaan persekutuan. Pembayaran keseluruhan pemberian khas 600 juta ini pun telah disempurnakan pada 10 September yang lalu kepada kerajaan Sabah. Tetapi keputusan ini adalah bersifat interim. Ini kenyataan yang kita buat bersama kerajaan Sabah. Ia tidak muktamad ia ya, interim sementara kerajaan persekutuan dan Sabah sedang merumuskan kaedah baru yang menentukan perkiraan pemberian khas pada masa depan perbelanjaan kerajaan persekutuan untuk Sabah juga terus meningkat perbelanjaan ini meliputi pemberian negeri perbelanjaan mengurus agensi persekutuan subsidi bahan api serta perbelanjaan untuk pembangunan untuk 2022 Perbelanjaan sebenar sekitar 13 bilion ringgit 2023 dan 2024 sekitar 14 bilion ringgit. Peruntukan ditingkatkan oleh Kerajaan Madani untuk sabah mencecah 17 bilion ringgit untuk 2025 dan 2026. Ia yang tidak betul melebihi jumlah hasil yang dikutip di Sabah untuk tahun 2022, 2023, 2024 sekitar 10 bilion ringgit satu tahun. Hasil tersebut termasuk bayaran tunai hasil petroleum 5% serta cukai langsung dan tidak langsung lainnya. Ini bermakna kerajaan malam ini telah membelanjakan lebih daripada hasil keseluruhan pendapatan di Sabah. Hasil keseluruhan pendapatan sekitar 10 bilion untuk tahun 2025 dan 2026 kerajaan persekutuan belanja 17 bilion ringgit. Di bawah belanjawan 2026 kita telah mengambil kira keperluan Sabah dan tuntutan termasuk kerajaan negeri Sabah. Peruntukan pembangunan mencecah 7 bilion ringgit iaitu tertinggi timbang semua negeri lain. Di bawah RMK13, projek disenaraikan pun ditambah termasuk yang saya telah umumkan dalam belanjawan pusat jantung, jalan dari Kalabakan ke Simanggaris, talian penghantaran elektrik Southern Link Fasa 1A. Lebuh Raya Pembonio Fasa 1B kos RM14 bilion ringgit, merangkumi RM5 bilion ringgit peruntukan pembangunan dan 9 bilion ringgit dibiayai melalui pinjaman. Ini termasuk 1 bilion ringgit untuk projek air Sabah yang dijangka siap pada tahun depan. Kita menyokong pertumbuhan sektor minyak dan gas di Sabah supaya dimanfaatkan rakyat Sabah. Untuk itu pada Disember 21 2021, 2021 perjanjian kerjasama komersial CCA telah dimeterai dengan kerajaan Sabah dengan hasrat meningkatkan penyertaan anak Sabah untuk berkecimpung dalam industri minyak dan gas Sabah. Dengan sokongan kerajaan Madani, kerjasama tersebut membuahkan hasil dengan kontraktor minyak dan gas Sabah memperolehi projek bernilai 2 bilion ringgit pada tahun 2024. Kerajaan Persekutuan bersetuju supaya kerajaan Sabah mengenakan cukai jualan Sabah ke atas produk petroleum bagi tujuan menjana hasil tambahan kepada Sabah sekitar 2 bilion ringgit satu tahun. Tazi yang Kerajaan Madani telah sedaya upaya menyelesaikan segala tuntutan MA63 yang tertunggak berpuluh tahun. Meningkatkan kadar pemberian khas kepada Sabah hanya berlaku peningkatannya sejak tahun 2023 dan menambah peruntukan mengurus dan pembangunan setiap tahun untuk kerajaan Tarabah tertinggi 17 bilion pada tahun ini. Komitmen ini adalah berterusan supaya obligasi kerajaan persekutuan kepada Sabah di bawah perlembagaan persekutuan dapat dipenuhi selain menambah baik pemberian khas Sabah sesuai dengan keperluan perkhidmatan kerajaan Sabah dan kemampuan fiskal kerajaan persekutuan inilah tekad kerajaan madani seperti yang kita janjikan. Assalamualaikum. Obat. <tuh> Bayam Rohmat sekarang taklah sesi. Ya, Muhammad ada keruang uh, perbahasan dan pertanyaan diberikan. Ya, saya atas benarkan ini? semasa yang Berhormat berucap dalam sesi tak, pembentangan. Itulah, ya, nanti. itu lain ya Muhammad. Ini sesi penerangan menteri. Tetapi minta sebab kita banyak lagi isu-isu yang kita nak bangkitkan. Jadi banyak saya nak bacakan senarai-senarai nama ni sebentar lagi. Baik, saya uh, yang membaik sekarang tak malas sesi penerangan bagi Yang berhormat Perdana Menteri. Silakan saya usah. Atur urusan musyawarah dan usul-usul DR30 2025, Raun Undang Perbekalan 2026 menyambung semula perbahasan atas masalah bahawa Raun Undang, Undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang. Yang Menteri, Yang Orang Speaker, ada isu besar yang hormat. Perdana Menteri katakan bahawa kajian semula pemberian khas ini telah dilakukan 2020-2023, 2022 dengan 2023. adakah itu menidakkan semangat asal perkara 112C dengan D? Sebab tu saya nak tanya Yang Mohd. Dia ada isu besar di sini. Adakah ini perjanjian pemberian khas yang dikaji semula yang dikatakan oleh Perdana Menteri tadi? Dikaji semula in the year 2022 and 2023 telah menidakkan the spirit of 112, 112C dengan D, 40% itu. Has that been reviewed? Kalau itu berlaku berarti kerajaan Kabinet Sabah dengan Kabinet Persekutuan ini telah menidakkan hak Sabah di bawah Pelambangan Persekutuan. Is that a new provision? Is that a new provision? Kaji semula itu sebab kita nak tanya Perdana Menteri Baik. Ini, sebab itu saya katakan tadi, bertenang, do some research. Selepas itu bila teman-teman yang berucap sama ada masukkan tu dalam ucapan sebab dia akan menggulung besok di kementerian-kementerian selepas saja perbahasan belanja ini akan ada. Jadi take your time, take your time. Ambil masa, ambil buat research dan dengan fakta lepas itu menteri-menteri akan take your time dan tanya menteri-menteri pada masa itu why didn't they do their work? Yeah. Baik. Masa sini dan masa sana lah Belah sana pun menteri juga Kerajaan juga Sebab itu Jadi sebab itu. telah sold out Telah menjual hak Sabah Yang Muhammad ya. Baik Yang Muhammad Beluran Saya tahu dah ini akan jadi Akan jadi turun menduduk Take your time Settle Buat homework Kemudian Bila esok Bertanyalah soalan Dalam pengucapan Menteri akan PM menuduh start turun dulu dar. Take your time PM, PM was also part of the government. I know. So, Berapa puluh tahun dalam kerajaan barisan nasional yang tidak oner perkara satu-satu cool dua. Cool. Yeah. Chill, chill, chill. Sri yang dipertua. Okay. Setiausaha. Okay. Uh, sebagai pembawa usul... Baik, saya nak baca pembahas senarai. Saya akan bagi masa, Sina. Saya akan bagi. Tanya semasa uh, berucap ataupun semasa jentang kuasa, boleh tanya. Uh, take your time. Saya, Baik 12. mereka yang akan merucap hari ini ialah 27 orang.